Jangan lupa untuk subscribe my channel Hang Dok Mana Sas. Okay, assalamualaikum, selamat datang ke channel Hang Dok Mana. Mari kita membaca dan melihat respon daripada pengarah daripada jabatan daripada jabatan agama PKR terhadap dakwaan Abdul Hadi Awang, presiden PAS, bahawa PKR lawan Al Quran. Sebelum itu, kita baca sedikit apakah yang ditulis oleh Abdul Adi Awang ni. Ahli-ahli parti kaitan rakyat PKR sepatutnya bersikap menyerang terhadap kenyataan-kenyataan ahli politik yang berkeras untuk mempolitikan agama. Demikian kata-kata salah seorang pemimpin parti itu dalam ucapan pergolongannya di Kongres Nasional Khas PKR semalam. Apa yang ditulis? Hal ini jelas menunjukkan kejahilan dan dan sifat buta Al-Quran yang lebih parah daripada sifat buta huruf. Al-Quran menegaskan firman Allah SWT, firman Allah SWT kepada para malaikat ketika hendak mencipta manusia yang pertama iaitu Nabi Adam daripada Zuriat dilahirkan seluruh manusia. Okey, biasalah kemudian Haji yang mengeluarkan dari dalil yang mengikut tafsiran beliau. Okey, so saya tidak baca ya. Ini adalah dalil yang Hadi keluarkan yang mengatakan PKR dia menghujah beliau ialah politik ni politik agama ni tidak boleh dipisahkan. Okey, dan saya akan baca kesimpulan yang di bawah ini. Kemudian saya membaca kesimpulan yang telah Hadi buat daripada dalil-dalil yang telah keluarkan tadi. Hadi meng Hadi, Hadi mengatakan perkara ini sekaligus menunjukkan bahawa sultan, raja-raja juga mempunyai hak kewajipan berpolitik. Namun demikian, apa yang berlaku sekarang adalah kita masih mengekalkan warisan penjajah dengan memisahkan politik daripada agama dan memisahkan raja-raja daripada politik. Malah, raja-raja hanyalah ditugaskan supaya menjaga agama sahaja. Apa yang dipertahankan oleh pekar itu merupakan ajaran yang dinyatakan oleh Bible Injil yang telah dipesongkan daripada agama para ambia si mana yang disebutkan dalam petikan ini. Serahkan urusan kerajaan kepada raja manusia dan serahkan urusan Tuhan kepada Tuhan. Okey, ialah antara hujah-hujah yang dikeluarkan oleh ini. So, saya, sekarang saya akan respon daripada, daripada Jabatan Pem, Pengarah Jabatan Pemahaman dan Pemantapan Agama PKR. Tajuknya ialah respon terhadap penulis tulisan Presiden PAS yang bertajuk Keadilan Melawan Al-Quran. Saya cuba memahami tulisan dalam minda Presiden PAS yang melebarkan PKR lawan Al-Quran. Saya juga cuba mencari di manakah kejataan yang disebutkan dalam mana-mana ucapan sewaktu pergulungan dalam Kongres khas PKR 2023. Dalam pengamatan saya dan ilmu yang terbatas ini, ada satu pun kenyataan yang dikeluarkan yang sepadan dengan maksud tajuk tulisan Minda Presiden itu. Pihak pimpinan PKR hanya mahukan keikhlasan dan kesungguhan wakil rakyat Marang dan beberapa ahli parlimen dari PN untuk hadir ke sidang parlimen. Jika wakil Marang hanya sibuk beraksi dengan berpidatu di merata, di merata tempat, tapi tidak Kesidang parlimen Maka itulah satu perkara yang bertentangan dengan agama Agama Islam merupakan soal kesetujuan Dan keberkatan pendapatan Maka Apa alasan untuk kita mengambil pendapatan sedangkan Kita tidak melaksanakan tugasan yang diwajibkan ke atas kita Jika jawapannya adalah parlimen tidak sama dengan sekolah Iaitu tidak perlu hadir setiap hari Maka ingin saya tekankan Parlimen lebih penting dari sekolah kerana di sini tempat berlaku yang sama ada imbang. Atau dalam ukapan yang lain. Di parlimenlah berlakunya berlaku amal ma'ruf nahi mungka. Di sini lah punca peraturan yang undang-undang di Gubal. Jika kesepaduan antara agama Islam dan politik yang diperjuangkan maka di parlimenlah tempatnya. Ia bukan sahaja menjadi wajib dari sudut politik tapi juga dari sudut dakwah. Siwayna ia dipamerkan oleh generasi para sahabat di Madinah sehingga meraih gelan, gelan, gel, gelaran Cahaya Ummah. Okey, surah Ali Imran. Kamu wahai Muhammad adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah um, umat manusia kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah buruk dan keji serta kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya iman. Saya percaya jika wakil marak rajin ke parlimen pada sesi yang lepas RUU 355 sudah tentu telah dibahas dan diluluskan dengan restu MCA, MIC dan GPS. Bukan setakat RUU 355 tidak tertunai tetapi juga wakil marang terlepas pahala jihad yang besar jika beliau menganggap PMX orang yang zalim sabda Rasulullah jihad yang paling afdhal ialah berkata benar di hadapan pemerintahan yang zalim mana menteri pun merujuk Al-Quran dalam mementangkan RUU pembekalan bagi tahun 2023. Jika wakil marang hadir, saya yakin parlimen kita akan bergegar dengan hujah dan dalil dari Al-Quran dan hadis pandangan para ulama dan seumpamanya. Agak melucukan apabila menuduh PKR mempertahankan perlembagaan persekutuan yang bertentangan dengan Islam. Sedangkan perkara yang serupa dilakukan oleh wakil marang bersama sekutunya sebelum ini wakil marang terlupa lafaz ikrar yang dibaca ketiga kali pertama bersidang bagi setiap sesi maklumlah mula menjadi wakil rakyat sejak 1982 iaitu setiap wakil rakyat perlu mempertahankan pelamagan persetuan pada setiap masa dan seketika maka ludahan ke langit akan dihinggap di muka sendiri sistem pemerintahan di Malaysia semuanya berdiri di atas pelamagan ini baik raja, perdana menteri, pegawai dan pentadbir. Malah para asatizah sekalipun semuanya dinaungi oleh pelamganya dikatakan bertentangan dengan Al-Quran oleh wakil marang. Itu Haji lah cakap ni. Maka saya cabar untuk wakil marang membuat kenyataan saya jelas menentang pelenggaraan persekutuan. Tulisan yang sebegini jelas menunjukkan wakil marang sedang memperkukuh fahaman bersitra khawarish yang ditolak oleh Ahlu Sunnah wal Jamaah. Haji Abidi bin Abdul Manan, pengarah Jabatan Pemahaman dan Pematapan Agama PKR, Merangkap alih majlis pimpinan pusat PKR. Komen saya ialah biasalah Haji Haji ini dia akan mengeluarkan setiap dalil yang akan mengena, mengikut selera PAS. So, sekarang ini dia pun mengatakan kita uh, PKR menjunjung pelanggan persetuan yang tidak mengikut Al-Quran dan hadis nampaknya. So, sedangkan selama ini sewaktu mereka merintah kenapa dia tidak tidak cuba membuat sesuatu. Jika beliau kata apa yang terjunjung sekarang yang tidak betul. Oleh itu, kita sama-sama tidak boleh mengikut ekstrim macam ini bahaya untuk rakyat keharaman rakyat Malaysia. Sama-sama lah kita memberi seorang kepada kerajaan perpaduan. Dan Perdana Menteri Anwar Ibrahim